Okey, hai. Assalamualaikum. Bersama dengan Azman Januar melaporkan untuk berita Azman Movie. Okey, kali ini Azman Movie ada di belakang Caltech Tol Sungai 2 baru buatnya ni. Okey, dia ada siap dah. Ada Husin nasi kandang drive through-nya. Belakang ni ada petak pokok ni. Kita boleh tengok dah. Okey, kita boleh tengok. Okey, sat Azman Movie kali tak. Okey, Azman Movie berada di tempat kejadian ni. Tempat kejadian mesti berada lekat ni. Okey, kau ni lubuk pokok ni bahaya ni. Kalau nak meranduk mampu eh. Mesin padi ni rasa dah lekat dah. Tadi dah lekat tu dia dah naik dah. Rasa mesin padi ni yang lekat kot. Tak tahulah kot mesin padi lain. Tapi dia ada parking lah. Dia petang-petang ni hujan-hujan lepas hujan ni tak jalan lah. Dia hari esok pula. Ataupun kutik-kutik rasa nak habis dah ni. Tak banyak dah. Tapi tangan sini ada lubuk pokok ni. Tengok tangan ni lubuk pokok dia kering tak habis. Kita pijak pun dia lembek ni. Tengok lembek eh. Ada pijak tak apa kasut lembek. Nampak macam nak kering tapi dia kering tak habis. Tang ni lagi pokok oi. Tang ni lagi pokok tengok. Dia terbenam dah ni. Oi, tang ni lagi pokok. Tak ikut dia hisap. Apa ni? Azman Movie pula lekat. Mesin padi dah naik lah. Azman Movie pula lekat. Azman Movie duk meninjau kawasan lah. Kawasan yang tempat kejadian mesin padi lekat ni. Aduh. Tak boleh meranduk sangat. Tani lagi lubang pokok ni. Bahaya ni. Bahaya untuk mesin padi. Azman Movie pun kalau meranduk ni, kemungkinan boleh lekat ni. Sebab dia kering tak habis. Dia lembek-lembek kering ni. Lembek-lembek mengeliat ni. Bahaya ni. Selut liat mengeliat. Selut isap ni. Tadi tak tahu tak mana mesin padi tu lekat. Tapi rasa yang ni dia ada ayak. Yang ni dia ada ayak. Dia boleh pergi ni. Sebab dia ada yang, dia lembut. Dia lembek, ha, dia boleh pergi. Sebab mesin padi, dia enjin dia kuat. Tapi untuk lorong ni, saya tak tahu ni. Saya rasa mesin padi mungkin lekat lorong ni. Dia tak boleh nak pergi. Ataupun lorong lagi satu ni. Lorong lagi satu ni pun tak tahu ni. Saya rasa antara lorong-lorong ni lah yang nak lekat ni. Ni dia ada lubuk pokok. Padi tang ni pun dia tak tumbuh. Ha, dia tang ni macam, dia jadi macam berkubang lah sikit. Tempat lain padi ada naik lah. Tempat lain ada padi ada naik. Okey, tu Husin nasi kandang drive thru. Okey, yang tu Caltech. Caltech Sungai 2 baru buatnya. Okey, kita tengok padi tahun ni. Padi tahun sini dia ni lah. Tapi tak tahu lekat tahun mana ni. Kita tak tahu. Tak dapat kesan lokasi yang lekat. Sebab dia berlorong, banyak lorong yang ada. Jadi kita boleh agak-agak. Saya rasa tahun sini saja kot ni. Sebab track dia tak boleh nak pergi. Rasanya tang sini ataupun dekat sana lah. Tak pasti yang mana satu lokasi kejadian mesin padi lekat. Tapi apa-apa pun, selamat dah naik mesin padi ni. Azman Movie agak-agak saja. Azman Movie rasa mesin padi ni lah yang lekat ni. Tak tahulah kot mesin padi lain. Itu cuma andai Azman Movie. Tapi inilah lubang-lubang pokok ni. Kalau mesin padi tikui, mesin padi Wolfstar turun tang ni, tak tahu nak kata boleh jalan tak boleh jalan. Kalau nak test tengok, bolehlah main try test tengok kan. Azman Movie tak minta pergi lekat. Tapi kadang-kadang dia jadi secara tak sengaja. Kalau Azman Movie main, mesti nak lekat. Okay. Azman Movie. Meninjau kawasan. Okay, dah habis dah tinjau kawasan. Lepas ni kita nak pergi tengok lah tempat lain pula. Tengok traktor ke apa. Okay, tu Husin nasi kandang dan juga Caltech. Lepas tu tak ada apa dah. Mesin padi pun dah selamat naik. Okay, Alhamdulillah. Azman Movie ni cuma nak bagi tahu kalau mesin padi Wolfstar boleh try lah tengok tempat ni. Tapi itulah, ikut broker lah kan. Takkan nak ikut mana bandar ya. Azman Movie bukan broker. Dia kena ikut broker lah mesin padi mana yang nak turun tempat ni. Tapi kalau nak cuba-cuba kan mesin padi Wolfstar, main lah turun tani tengok kan. Main turun tani tengok lokasi kejadian ni, dia boleh naik ke tak boleh naik. Kira kekuatan untuk mesin padi kecil tu boleh tak lalu untuk kawasan ni. Tapi apa-apa pun, selamat bekerja. Selamat dah naik mesin padi tu. Mesin padi 8060. Pelanan jentera pokok sana. Okay. Alhamdulillah dah selamat naik. Okay, Azman Januar melaporkan untuk berita Azman Movie. Terima kasih menonton. Jumpa lagi untuk video seterusnya. Assalamualaikum. Dan selamat petang.